Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du, kita sama balik kitab kita ni, syarah kitab tauhid jilid ketiga. Kita nak bincang bab ke-59 iaitu mengingkari takdir. Bab ke-59 bab mengingkari takdir. Ma ja'a fi munkiril qadar. Ma ja'a fi munkiril qadar. Mengingkari takdir lah, oleh Dr. Firanda Ad-Dirja. Mata kitab tauhid tu, Ibnu Umar radhiyallahu anhu berkata, "Walladzi nafsu Ibni Umar biyadihi law kana li ahdihim mislu Uhudin zahaban fa anfaqahu ma qabilahu Allah minhu hatta yu'mina bil qadr." Demi Allah yang jiwa Ibnu Umar berada di tangannya, seandainya salah seorang memiliki emas sebesar gunung Uhud, lalu dia menginfakkan jalan Allah sebesar gunung Uhud, nama apa dia besar lah, sebukit kata sedekah infak jalan Allah, nescaya Allah tidak akan menerimanya sampailah dia beriman pada takdir. Kalau tak beriman pada takdir, tak diterima walaupun sedekah sebanyak itu. Kemudian Ibnu Umar membacakan sabda Nabi SAW, "Al-imanu an tu'mina billah, malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa tu'mina bil qadar khairihi wa syarrihi." Iman itu adalah engkau beriman kepada Allah, kepada malaikat-malaikatnya, kepada kitab-kitabnya, kepada rasul-rasulnya, kepada hari akhir, dan engkau beriman kepada takdir yang buruk maupun yang baik. Hadis riwayat Muslim. Syarah. Dalil pertama yang dibawakan oleh Syekh Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah adalah tentang bagaimana bahayanya seseorang yang mengingkari takdir. Iaitu orang yang mengingkari takdir akan keluar dari Islam. Di antara rukun iman adalah beriman kepada takdir. Dan barang siapa yang mengingkari salah satu dari rukun iman, maka dia kafir. Allah SWT firman, "Wa man yakfur bil imani faqad habita 'amaluhu wa huwa fil akhirati minal khasirin." Barang siapa kafir setelah beriman, maka sesungguhnya sia-sialah amal mereka dan di akhirat dia termasuk orang rugi. Surah Al-Maidah ayat ke-5. Kafir itu sebab tolak rukun iman tak ada lah. Salah satunya takdir. Jadi tolak takdir saja jadi kafir lah. Rukun iman ada 6. Jika sekiranya seseorang beriman dengan 5 rukun iman, kemudian mengingkari satu di antaranya, maka dia telah kafir dah. Percaya pada Allah, Rasul, kitab ke apa, iman qada dan qadar. Satu je. Daripada nakal atau tolak, maka dia kafir dah. Oleh kerana itulah 6 rukun iman mestilah diimani sepenuhnya. Tidak boleh seorang hanya beriman dengan sebahagian dan kufur dengan sebahagian lain. Jadi sipil je matematik je, kiraan je tak serupa matematik lah. Hanya tolak 1, 5 atau matematik. Rukun iman tolak 1 jadi kosong, tak ada iman lah. Hadis ini adalah hadis pertama dalam Kitabul Iman dalam Sahih Muslim. Hadis ini menceritakan tentang dua orang yang datang kepada Ibnu Umar dan bercerita tentang munculnya sebahagian orang yang membahas lebih dalam tentang takdir. Dia fikir masalah sebenarnya, fikir mendalam guna ilmu kalam ni lah. Di mana salah seorang di antara mereka bernama Ma'bad Al-Juhani di Basrah. Ma'bad Al-Juhani ini mengatakan bahawa suatu perkara adalah sesuatu yang baru dan Allah tidak tahu sebelumnya. Maka Ibnu Umar mengomentari tentang sekelompok orang yang berdalam-dalaman tentang ilmu takdir ni, sehinggalah menjadikan mereka berpendapat bahawa setiap perkara adalah sesuatu yang baru dan Allah tidak tahu sebelumnya. Maka Ibnu Umar radhiyallahu anhu berkata, "Fa iza laqita ulaika fa akhbirhum anni bari'un minhum wa annahum bura'un minni. Law anna li ahadihim misla Uhudin zahaban fa anfaqahu ma qabila Allahu minhu hatta yu'mina bil qadr." Apabila kamu bertemu orang tersebut, maka khabarkanlah pada mereka bahawa saya berlepas diri dari mereka dan bahawa mereka berlepas diri dariku. Seandainya salah seorang memiliki emas sebesar gunung Uhud, lalu dia infakkan, sedekahkan di jalan Allah, nescaya Allah tidak akan menerimanya sampailah dia beriman kepada takdir. Hadis riwayat Muslim nombor 8 lah. Boleh kita bayangkan gunung Uhud memiliki panjang kurang lebih 8 km lah, 8 km panjang gunung tu. Dan lebih kurang 2-3 km lah. Lebar dia berapa lah? Lebar dia lebih kurang 2-3 km. Dan tinggi lebih daripada 100 meter tinggi bukit dia.
Tentunya jika seorang memiliki emas sebesar gunung Uhud, tentulah sangat berat, sangat banyak. Akan tetapi meskipun orang tersebut menginfakkan gunung emasnya, semua gunung emasnya tersebut, dan dia ikhlas jalan Allah SWT, bukan riak, ikhlas sungguh lah, tidak akan terima infaknya sampailah dia beriman dengan takdir. Ini menunjukkan bahawa seorang mestilah beriman dengan seluruh rukun iman yang ada. Diriwayatkan dari Ubadah bin Samit radhiyallahu anhu, dia berkata kepada anaknya, "Ya bunayya, innaka lan tajida ta'amal imani hatta ta'lama anna ma asabaka lam yakul liyukhti'aka wa ma akhta'aka lam yakul liyusibaka." Sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu inna awwala ma khalaqallahu al-qalam. Faqala lahu uktub, qala rabbi wa madza aktub اكتب مقادير كل شيء حتى تقوم الساعة يا بني إني سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول من مات على غير هذا فليس مني. Wahai puteraku, sungguhnya engkau tidak akan boleh merasakan manisnya iman sampailah kamu meyakini bahawa apa yang telah ditakdirkan menimpa dirimu tidak akan pernah meleset darimu, dan apa yang Allah telah ditakdirkan tidak menimpa imu, maka pasti tidak akan menimpamu. Aku telah mendengar Rasulullah SAW bersabda, pertama kali yang Allah ciptakan adalah pena. Lalu Allah berfirman kepadanya, tulislah. Pena itu menjawab, wahai Rabb, apa yang harus aku tulis? Allah menjawab, tulislah semua takdir yang akan terjadi hinggalah datangnya hari kiamat. Wahai anakku, aku pernah mendengar Rasulullah SAW bersabda, barang siapa meninggal tidak di atas keyakinan seperti ini, maka ia bukan dari golonganku. Hadis Abu Daud dan Tirmizi. Dalam riwayat Imam Ahmad disebutkan dengan lafaz inna awwala ma khalaqallahu ta'ala al-qalam faqala lahu uktub fajara fi tilka sa'ah bima huwa kainun ila yaumil qiyamah. Sesungguhnya pertama kali diciptakan oleh Allah Ta'ala adalah qalam, al-qalam, pena. Kemudian Allah berfirman kepadanya, tulislah. Maka tulislah apa yang akan terjadi hingga hari kiamat. Diriwayatkan oleh Ibn Wahab bahawa Rasulullah SAW bersabda, "Faman lam yu'min bil qadari khairihi wa syarrihi ahraqahu Allah bin nar." Barang siapa yang tidak beriman dengan takdir baik maupun buruk, maka Allah akan membakarnya dengan api neraka. Diriwayatkan Musnad Imam Ahmad dan Kutubus Sunan dari Ibnu Dailami, dia berkata, "Ataitu Ubay bin Ka'b faqultu fi nafsi syai'un min al-qadar fahadithni bi syai'in la'alla Allah yuzhibuhu min qalbi." فقال لو أنفقت مثل أحد ذهبا ما قبله الله منك حتى تؤمن بالقدر وتعلم أن ما أصابك لم يكن ليخطئك وما أخطأك لم يكن ليصيبك ولو مت على غير هذا لكنت من أهل النار. قال فأتيت عبد الله بن مسعود وحذيفة بن اليماني وزيد بن ثابت فقل لهم حدثني بمثل ذلك عن النبي صلى الله عليه وسلم. Aku datang kepada Ubay bin Ka'ab. Kemudian aku kata kepadanya, ada sesuatu di hatiku yang mengganjal. Rasa duduk serabut dari perut dari hati ni, tentang masalah takdir. Maka sampaikanlah kepadaku suatu hadis yang dengannya semoga dapat menghilangkan kejanggalan, kerisauan dalam hatiku dah. Maka Ubay bin Ka'ab berkata sebagaimana sabda Nabi SAW, seandainya engkau menginfakkan emas sebesar gunung Uhud, nescaya Allah tidak akan menerimanya dari sampai engkau beriman kepada takdir. Dan kamu meyakini bahawa apa yang telah ditakdirkan mengenaimu tidak akan meleset darimu. Dan apa yang telah ditakdirkan tidak mengenaimu, pastilah tidak akan menimpamu. Dan jika kamu mati dalam keadaan tidak meyakini hal itu, pastilah kamu termasuk penghuni neraka Jahannam. Kemudian aku mendatangi Abdullah bin Mas'ud, Huzaifah bin Yaman dan Zaid bin Thabit. Semuanya mengatakan kepadaku hadis yang sama dengan sabda Nabi SAW. Yang disampaikan Ubay bin Ka'ab, hadis sahih riwayat Hakim dalam sahihnya. Syarah. Pembahasan masalah takdir adalah pembahasan yang penting dalam masalah tauhid. Bahawasanya di antara kesempurnaan tauhid seseorang adalah dia beriman kepada takdir Allah SWT. Kebanyakan orang yang menyimpang dalam takdir kerana menggunakan akal yang berlebih-lebihan sebagaimana yang dilakukan oleh Ma'bad al-Juhani. Dia terlalu dalam menggunakan akalnya sampailah memperdalam pada hal-hal di luar ranah, di luar kemampuan akal tersebut. Oleh kerananya banyak orang yang mengingkari takdir dan terjerumus dalam penyimpangan takdir kerana terlampau menggunakan akal di luar kemampuannya.
Muqaddimah, muqaddimah. Takdir al-qadaru at-taqdiru. Secara bahasa artinya adalah penentuan, perencanaan untuk menyusun dan melakukan tindakan. Eksekusi dah untuk lakukan tindakan. Contohnya seperti seorang developer kontraktor tak kala ingin membangun rumah. Maka sebelum dia membangun rumah, dia mestilah mentakdirkan terlebih dahulu segala perkiraan-perkiraan yang akan dibangun. Kemudian setelah itu dia mengerjakan apa yang telah direncanakan. Plan ke apa dah. Inilah yang disebut mentakdir sebelum eksekusi, sebelum melaksanakan tindakan. Allah SWT firman tentang takdir, inna kulla syai'in khalaqnahu biqadar. Sesungguhnya kami menciptakan segala sesuatu menurut ukuran perencanaan. Surah Al-Muqabarah ayat 49. Bukan tiba-tiba lah dengan penuh perencanaan. Ada dah plan molek dah berjadi. Nak faham dia. Ada beberapa pembahasan yang perlu untuk kita ketahui sebelum kita membahas lebih jauh tentang takdir. Pertama, al-qadru sirrullah. Takdir itu rahsia Allah. Al-qadaru sirrullah. Takdir adalah rahsia Allah. Tidak ada yang mengetahui hakikat takdir, baik Nabi maupun malaikat sekalipun. Bahkan tidak ada yang mengetahui isi lauhul mahfuz kecuali Allah SWT saja. Oleh kerananya datang dengan dalam sebahagian perkataan para salaf, di antaranya Ali bin Abi Talib radhiyallahu ketika dia ditanya, Ya Abul Hasan, ma taqulu fil qadar? Faqala tariqun muslimun fala taslukhu. Faqala ya Abul Hasan, ma taqulu fil qadar? Qala bahrun azimun fala talihjuhu. Faqala ya Abul Hasan, ma taqulu fil qadar? Faqala sirrullahi fala takallafuhu. Fala takallafuhu. Wahai Abul Hasan, ada apa pendapatmu tentang takdir? Ali bin Abi Talib berkata, takdir itu jalan yang gelap, janganlah engkau melewatinya. Kemudian dia bertanya, wahai Abul Hasan, apa pendapatmu tentang takdir? Ada lagi tanya dah. Ali bin Abi Talib menjawab, takdir itu lautan yang sangat dalam, janganlah engkau masuk ke dalamnya. Kemudian dia bertanya lagi, wahai Abul Hasan, apa pendapatmu tentang takdir? Ali bin Abi Talib menjawab, takdir adalah rahsia Allah, janganlah engkau cari-cari. Syarah Usul I'tiqad juzuk keempat muka surat 9 nombor 1123. Sebab takdir adalah rahsia Allah, maka Allah mengingatkan dalam firman-Nya, la yus'alu amma yaf'alu wa hum yus'alun. Dan Allah tidak ditanya tentang apa yang dikerjakannya. Tetapi mereka lah yakni manusia yang akan ditanya. Surah Anbiya ayat 23. Sesungguhnya manusia tidak ditugaskan untuk menghisap Allah, akan tetapi manusia lah yang akan dihisap oleh Allah SWT. Yang kedua, al-aqlu lahu haddun. Kemampuan akal itu terbatas. Tak boleh fikir lebih-lebih, yang terbatas. Pendapat yang mengatakan bahawa kemampuan akal terbatas adalah hal yang benar. Sebagaimana indera-indera manusia, panca indera manusia yang lain juga terbatas. Contohnya adalah mata kita. Kita tidak mampu untuk melihat matahari secara langsung. Kita juga tidak mampu melihat cahaya tak kala mengelas secara langsung. Tiba-tiba dah. Dan bahkan virus kecil memati pun kita tidak boleh lihat dengan mata kepala kita. Itu kerana mata kita terbatas kemampuannya. Demikian pula dengan pendengaran. Kita tidak mampu mendengar suara dari kejauhan. Kita tidak mampu mendengar orang yang berbisik-bisik dan yang lainnya. Intinya, indera yang kita memiliki keterbatasan. Oleh kerana itu, akal yang kita miliki juga memiliki batas dan kemampuan fikirnya sendiri. Sebagaimana diriwayatkan oleh Abu Hanifah rahimahullah bahawa seseorang yang semakin dalam membahaskan takdir, maka dia seperti melihat matahari. Semakin lama dia menatap matahari, maka matanya akan semakin sakit. Semakin dalam dia membahas takdir, maka dia semakin bingung. Rujuk Usuluddin Inda Abi Hanifah halaman 521. Mengapa kemampuan akal terbatas? Logiknya, jika seseorang ingin mengetahui rahsia takdir Allah, maka dia mestilah melewati akal Nabi SAW. Nabi paling bijak nak kena lawan akal Nabi dulu. Akal para malaikat dan yang selevel dengan ilmu Allah. Itulah kan nak lawan, nak tahu rahsia takdir, kena lebih daripada akal kebijaksanaan Nabi lah. Akal malaikat dan selevel dengan ilmu Allah baru boleh tahu dah. Ketahuilah, jangankan berfikir tentang akhirat yang gaib. Berfikir tentang perkara dunia sahaja pun sering akal kita tidaklah sampai dah. Pelik-pelik, canggih-canggih. Dan tidak mampu untuk memikirkannya. Sering penulis sampaikan, sampai saat ini saja banyak di antara kita yang akalnya masih tidak boleh memikirkan bagaimana boleh suara seorang yang berada di kutub utara sampai kepada orang yang ada di kutub selatan hanya dengan telefon genggam yang amat kecil. Orang-orang yang faham mungkin boleh mengetahuinya, akan tapi kita belum tentu sampai akal kita tentang hal tersebut. Demikian pula dengan apa yang ada dalam tubuh badan kita ni.
Kita tidak mengetahui dengan pasti apa yang ada dalam tubuh badan kita ni. Kita tidak tahu bagaimana cara kerja virus sehingga boleh membuatkan kita sakit. Artinya banyak hal yang tidak boleh kita fikirkan kerana akal kita belum mampu dan belum sampai untuk memikirkannya. Maka jika pada perkara-perkara dunia sahaja pun kita terbatas dalam memikirkannya, maka bagaimanakah lagi dengan perkara akhirat? Ada beberapa hal gaib yang kita dilarang untuk memikirkannya. Di antaranya, pertama, dilarang memikirkan tentang zat Allah. Tentunya kita tidak mampu memikirkan zat Allah, maka kita dilarang untuk memikirkannya. Dalam hadis disebutkan, Inna syaitana ya'ti ahadukum fayaqulu man khalaqas sama' fayaqulu Allahu azza wa jalla fayaqulu man khalaqal arda fayaqulu Allah fayaqulu man khalaqallah fa idza wajada ahadukum dhalika falyaqul amantu billah wa bi rasulih. Sesungguhnya syaitan datang kepada salah seorang dari kalian dan berkata, siapa yankah yang menciptakan langit? Maka dia berkata, Allah azza wa jalla. Lalu syaitan bertanya kepadanya, siapa yang menciptakan bumi? Dia berkata, Allah. Syaitan bertanya lagi, siapakah yang menciptakan Allah? Jika salah seorang dari kalian mendapatkan hal semacam ini, terfikirlah hati ia kepada hendaklah ia berkata, aku beriman kepada Allah dan Rasulnya. Tak payah mikir banyak, pakai beriman gitu je. Sahihul Jami' As-Saghir nombor 1256. Allah SWT Maha Pencipta, maka Allah tidaklah diciptakan. Akan tapi syaitan akan datang memberikan pelbagai syubhat dalam fikiran kita untuk kita memikirkan hal-hal yang tidak patut, tidak benar. Di antaranya tentang siapakah pencipta Allah. Oleh kerana itu, memikirkan tentang zat Allah adalah terlarang kerana hal tersebut tidaklah benar dan juga di luar daripada kemampuan kita untuk memikirkannya. Kedua, dilarang memikirkan kaifiat, bagaimana cara dah, kaifiat sifat atau zat Allah. Sesungguhnya Allah SWT telah firman, laisa kamitslihi syai' wa huwas samiul basir. Tidak ada sesuatu pun yang serupa dengan dia, yakni Allah, dan dia Maha mendengar lagi Maha melihat. Surah Asy-Syura ayat 11. Maka bagaimanapun kita memikirkan tentang Allah, maka pastilah kita akan keliru. Yang ketiga, tidak boleh berfikir tentang rahsia takdir. Sesungguhnya Nabi SAW telah bersabda, wa idza dzukiral qadar fa'amsiku. Dan apabila disebutkan tentang takdir, maka tahanlah diri kalian untuk berbicara, nak fikir lebih berhentilah. Hadir Abdul Razak dalam Al-Mali fi Athari Sahabah muka 1, At-Tabrani Al-Mu'jam Al-Kabir muka 1407, berkata Syekh Albani, diriwayatkan dari jalur Ibn Mas'ud, Sauban Ibn Umar, Tawus radhiyallahu anhum ajma'in secara mursal, dan semuanya diriwayatkan dengan sanad yang dhaif. Akan tapi satu dengan yang lainnya saling menguatkan. Rujuk silsilah ahadits as-sahihah nombor 34. Sesungguhnya tentang roh, akal kita tidaklah sampai. Tentang jin, akal kita juga tidak sampai. Dan banyak hal lain yang akal kita tidaklah sampai, termasuk masalah takdir. Oleh kerananya yang perlu untuk kita lakukan berkaitan dengan takdir Allah adalah husnuzan, bersangka baik kepada Allah dan yakin kepada Allah. Bahawasanya semua yang dia takdirkan di atas hikmah yang dia kendaki adalah hikmahnya Allah tentukan apa yang berlaku. Okay, berapa hal gaib yang dilarang untuk difikirkan? Pertama, dilarang memikirkan tentang zat Allah. Jangan fikir tentang zat Allah dah. Yang kedua, dilarang memikirkan kaifiah, sifat atau zat Allah. Bagaimana Allah istiwa di atas arah, dengan mana cara kau gapo dak. Yang ketiga, dilarang memikirkan rahsia takdir. Tiga perkara ni dilarang. Benda gaib dilarang untuk difikirkan. Yang ketiga, semua yang Allah tetapkan pasti ada hikmah di baliknya. Sebagai kejadian kita tahu hikmahnya, dan itu adalah kurniaan dari Allah. Di mana Allah SWT memberitahukan kepada kita hikmah atas apa yang menimpa kita. Akan tapi banyak kejadian yang Allah sembunyikan hikmahnya sebagai ujian bagi seorang hamba. Ingatlah ketika orang-orang musyrikin Arab protes kepada Rasulullah SAW. Mereka berkata, Aha'ula imanallahu alaihim min bainina alaihissallahu bi'alam bisyakirin. Orang-orang semacam inikah di antara kita yang diberikan anugerah oleh Allah? Allah berfirman, tidakkah Allah lebih mengetahui tentang mereka yang bersyukur kepadanya? Surah An-Na'am ayat 53. Allah SWT juga berfirman, Allahu a'lamu haitsu yaj'al risalatah sayusibul ladzina ajramu sagharun 'inda Allahi 'adzabun syadidun bima kanu yamkurun. Allah lebih mengetahui di mana dia menempatkan tugas kerasulannya. Orang-orang yang berdosa nanti akan ditimpa kehinaan di sisi Allah dan azab yang keras kerana tipu daya yang mereka lakukan. Surah An-Na'am ayat 104. Mungkin kita bertanya-tanya, kenapa kerasulan diberikan kepada Nabi Muhammad SAW? Kenapa tidak kepada yang lain? Mungkin kita bertanya, iblis dijadikan sesat
Kenapa Nabi Adam AS diturunkan ke bumi? Kenapa Allah menciptakan makhluk? Pertanyaan-pertanyaan seperti ini di luar kemampuan akal. Kita tidak mampu untuk memikirkannya. Hanya sahaja syaitan datang kepada kita dan membisikkan kepada kita pemikiran-pemikiran tersebut. Maka dari itu kita mestilah yakin bahawasanya di balik apa-apa yang Allah tetapkan itu pasti ada hikmahnya. Di mana terkadang sebagian Allah buka hikmahnya dan lebih banyak dari itu yang Allah tutup hikmahnya dari kita sebagai bentuk ujian kepada kita sebagai hamba-hambanya. Buah beriman kepada takdir Allah. Banyak hal yang akan didapatkan oleh seorang hamba apabila dia beriman dengan takdir Allah SWT. Di antaranya, pertama, dia selalu berhusnuzan, bersangka baik kepada Allah. Ketika kita melihat alam semesta yang begitu rapi, canggih, kita melihat bahawa hal itu menunjukkan bagaimana hebatnya penciptanya. Melihat matahari yang berada di tempatnya tidak pernah berpindah dari tempatnya, tidak pernah terlambat untuk terbit dan terbenam. Yang mungkin itu telah terjadi entah berapa ribu tahun lamanya. Kita jadi menyadari bahawa Allah adalah pencipta yang luar biasa. Ketika kita kagum dengan apa yang diciptakan oleh Allah, maka kita mestilah yakin bahasanya tak kala Allah mentakdirkan roda kehidupan di alam semesta ini, pasti juga dengan sangat luar biasa dan penuh hikmah. Sehingga kemudian kita senantiasa berhusnuzan, bersangka baik kepada Allah SWT. Kita semakin sedar bahasanya Allah lebih tahu apa yang dia tetapkan. Adapun kita tidak tahu apa-apa. Kita semakin sedar bahasanya Allah harus urus, Allah lah mesti urus alam semestanya. Bukan hanya diri kita seorang, sehingga Allah tentu lebih tahu dengan apa yang dia lakukan. Yang kedua, sabar tak kala terkena musibah. Kita tentu sudah sangat faham bahawa semuanya sudah ditakdirkan oleh Allah, baik kebaikan maupun keburukan. Sebagaimana firman Allah SWT, ma asaba min musibatin fil ardi wala fi anfusikum illa fi kitabin min qabli an nabraha inna dzalika 'ala Allah yasir. Jika la ta'saw 'ala ma fatakum wala tafrahu bima atakum wallahu la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur. Setiap bencana yang menimpa di bumi dan yang menimpa dirimu sendiri, semuanya telah tertulis dalam kitab Lauhul Mahfuz sebelum kami mewujudkannya. Sungguh yang demikian itu mudah saja bagi Allah, agar kamu tidak bersedih hati terhadap apa yang luput dari kamu, dan janganlah pula terlalu gembira terhadap apa yang telah diberikan oleh Allah kepadamu. Dan Allah tidak menyukai setiap orang yang sombong dan membanggakan diri. Surah Al-Hadid, surah ke-22 hingga 23. Ketika kita terkena musibah, maka cukuplah kita mengucapkan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, qadarullah wa ma syaa fa'ala. Sesungguhnya kami ini milik Allah dan kepadanya lah kami kembali. Telah menjadi ketentuan Allah, ia melakukan sesuatu yang dikehendaki olehnya. Lihatlah Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Ketika dia ditikam oleh Abdurrahman bin Muljam, dia berkata, wa kana amrullahi qadaran maqdura, dan ketetapan Allah itu suatu ketetapan yang pasti berlaku. Rujuk Musannaf Ibn Abi Syaibah nombor 37,008. Demikian pula Talha bin Ubaidillah, ketika ditikam saat perang Jamal, dia juga berkata, wa kana amrullahi qadaran maqdura, dan ketetapan Allah itu sudah suatu ketetapan yang pasti berlaku. Rujuk Al-Ibana Ibn Battah nombor 1585. Artinya Umar dan Talha yakin bahawasanya mereka telah ditakdirkan meninggal tak kala itu, dan tidak ada yang boleh keluar dari takdir Allah SWT. Oleh kerana itu, ketika kita tertimpa sesuatu, maka hendaknya kita meyakini bahawasanya hal tersebut telah Allah tetapkan terjadi itu kerana Allah tetapkan, dan Allah melakukan apa yang dikehendaki. Dan itu akan menjadikan kita jadi sabar ketika tertimpa musibah. Terlebih lagi jika seorang meyakini bahawa Allah memiliki hikmah yang sangat sempurna. Di antara cara agar seorang itu boleh bersabar ketika ditimpa musibah adalah dia yakin bahawasanya apa yang menimpanya telah ditetapkan 50,000 tahun sebelum Allah menciptakan langit dan bumi lagi. Amr bin As radhiyallahu meriwayatkan bahawasanya aku mendengar Rasulullah SAW bersabda, kataballahu maqadir al-khalaiq qabla an yakhluqa as-samawati wal-ardi bi 50,000 sanah. Qala wa 'arshuhu 'alal ma'. Sungguhnya Allah telah mencatat takdir setiap hamba sebelum Allah menciptakan langit dan bumi selama 50,000 tahun lamanya. Sementara arasy Allah ada di atas air. Hadis riwayat Muslim nombor 2253.
Ya, maka jika kita timpa musibah, kita boleh bersedih, akan tapi tidak perlulah berlebih-lebihan. Kerana semuanya terjadi kerana telah ditakdirkan oleh Allah. Ketahuilah bahawa seringnya kita tidak bahagia kerana tidak beriman dengan takdir. Betapa sering kita dapati orang yang sangat gelisah berlebih-lebihan, akhirnya dia su'uzan, bersangka buruk kepada Allah SWT tentang masa depannya. Ketiga, menjadikan orang tidak sombong atas prestasinya, kemajuannya, kehebatannya. Allah SWT telah berfirman, وَلَا تَفْرَحُوا بِمَا آتَاكُمْ وَاللَّهُ لَا يُحِبُّ كُلَّ مُخْتَالٍ فَخُورٍ. Dan janganlah pula terlalu gembira terhadap apa yang telah diberikan oleh Allah kepadamu. Dan Allah tidak menyukai setiap orang yang sombong dan membanggakan diri. Surah Al-Hadid ayat 23. Ketika seorang berusaha dalam urusan, kemudian dia berhasil, jika dia orang yang beriman dengan takdir, maka dia akan merasai bahawa keberhasilannya tersebut adalah kerana takdir Allah. Adapun dirinya hanyalah menjalankan apa yang telah Allah takdirkan. Sesungguhnya masih banyak orang yang lebih pintar dari kita, masih banyak orang yang lebih giat berusaha daripada kita, namun ternyata mereka tidak meraih keberhasilan kejayaan yang mereka usahakan. Itu semua adalah kerana takdir Allah SWT. Di antara hal yang tidak boleh kita sombongkan adalah iman dan Islam kita. Kerana Islam dan iman pun tak boleh berbangga dah. Tidak boleh sohu lah dah. Kerana sungguhnya kita tidak tahu bagaimanakah penghujung hidup kita masing-masing. Tak tahu lah. Kita tidak tahu apakah kita meninggal dalam keadaan husnul khatimah ataupun su'ul khatimah. Wal-iyazubillah lah. Kalau su'ul khatimah lah. Kita tidak tahu bagaimana kesudahan hidup kita. Kerana tidak ada yang tahu apa-apa yang Allah telah tetapkan, baik Nabi SAW maupun malaikat. Oleh kerana mengetahui bahawa Allah yang telah menetapkan segala takdir, dan ketidaktahuan kita dengan apa yang akan datang akan menjadikan kita tidak sombong dengan apa yang kita raih sekarang. Yang keempat, qanaah dengan rezeki yang Allah berikan, yang berasa cukup dah. Nabi SAW pernah bersabda, فَإِنَّ نَفْسًا لَمْ تَمُوتَ حَتَّى تَسْتَوْفِيَ رِزْقَهَا فَاتَّقُوا اللَّهَ وَأَجْمِلُوا فِي الطَّلَبِ خُذُوا مَا حَلَّ وَدَعُوا مَا حَرُمَ. Sesungguhnya sebuah jiwa tidak akan mati hinggalah terpenuhi rezekinya, meskipun tersendak-sendak. Nak makan perhabis ni tak? Bertakwalah pada Allah, carilah yang baik dalam mencari dunia. Ambillah yang halal dan tinggalkanlah yang haram. Hadirat Ibn Majah nombor 2144. Oleh kerana rezeki telah ditentukan oleh Allah, maka carilah rezeki dengan cara yang halal. Boleh berlaku rezeki halal ke haram, biar usaha cara halal lah. Sesungguhnya kita tidak pernah tahu. Jika kita memiliki harta yang banyak, kita boleh lupa diri, kita boleh sombong, kita boleh lupa beribadah. Kita tidak tahu apa yang akan terjadi ke depannya. Maka apa yang Allah berikan kita hendaknya berusaha cari dan kita qanaah, merasa cukup dengan apa yang Allah berikan kepada kita. Kerana kita tidak tahu. Kerana kita tahu bahawasanya rezeki kita tidak akan tertukar dan pasti Allah berikan kepada kita. Maka ingatlah bahawa kehidupan kita ini telah ditetapkan oleh Allah dan biarkanlah Allah menjalankan urusannya. Tugas kita hanyalah bertakwa dan beribadah kepada Allah. Adapun urusan rezeki adalah urusan Allah belaka. Kelima, berusaha dan bertawakal. Orang yang beriman dengan takdir, maka dia pasti memiliki tawakal yang sangat tinggi kepada Allah. Kerana dalam hadis disebutkan, ihris ala ma yanfa'uka wasta'in billahi wa la ta'jaz. Wa in asabaka syai'un fala taqul law anni fa'altu kadza wa kadza wa kadza walakin qul qadarullah wa ma syaa fa'ala fa inna law taftahu 'amal syaitan. Berusahalah, bersemangatlah dengan sungguh-sungguh terhadap apa yang berguna bagimu. Mohonlah pertolongan pada Allah dan janganlah kamu menjadi orang yang lemah apabila kamu tertimpa suatu kemenangan. Maka janganlah kamu mengatakan, seandainya tak ada saya berbuat begini dan begitu, niscaya tidak akan menjadi begini dan begitu. Tetapi katakanlah, ini sudah takdir Allah dan apa yang dikendakinya pastilah akan dilaksanakan oleh Allah. Kerana sungguhnya ungkapan kata lau seandainya akan membukakan jalan bagi godaan syaitan. Hadirat Muslim nombor 2264. Jika kita berbicara tentang para sahabat, mengapa mereka berani untuk berijtihad? Tidak lain kerana mereka sudah tahu bahawa ajal mereka telah ditentukan oleh Allah. Kalau boleh ajar mereka, maka mereka pasti tidak akan mati di medan pertempuran sekalipun. Lihatlah Khalid bin Al-Walid yang masuk dalam berbagai-bagai medan pertempuran.
Betapa banyak peperangan yang dia jalani, namun ternyata dia tidaklah meninggal mati syahid lah. Namun ternyata dia meninggal di atas tempat tidurnya kerana sakit. Oleh kerana itulah tugas kita hanyalah berusaha dan menunggu bagaimana takdir Allah SWT. Kerana takdir tidak mengajarkan kita untuk bersikap pasrah dan tinggal di rumah saja. Itu bukan cara kita beriman dengan takdir lah. Jadi muqaddimah. Jadi takdir ni al-qadru sirrullah. Nah, takdir merupakan rahsia Allah. Yang keduanya al-aqlu lahu had. Kemampuan akan terbatas nak fikir pasal takdir dan zat Allah ke apa tak boleh. Yang ketiganya, semua yang Allah tetapkan pasti ada hikmah di sebaliknya. Yang keempat, buah beriman kepada takdir Allah. Jadi semua yang Allah tetapkan pasti ada hikmah sebaliknya. Sebahagian diketahui hikmahnya, banyak yang tidak kita tahu hikmahnya sebagai ujian bagi para hamba-Nya. Jadi buah beriman kepada takdir ini, pertama selalu husnuzan, bersangka baik kepada Allah. Yang kedua, bersabar tak kala terkena musibah. Yang ketiga, menjadikan orang yang tidak sombong atas prestasinya, kejayaannya. Ketiga, kepak. Qanaah dengan rezeki yang Allah berikan. Yang kelima, selalu berusaha dan bertawakal. Inilah mukaddimah kita dalam pembahasan takdir. Intinya takdir adalah salah satu keistimewaan yang Allah ajarkan melalui Nabi-Nya kepada kita umat Islam. Sehingga memberikan ketenangan pada diri seorang dalam menghadapi berbagai-bagai macam permasalahan. Beriman kepada takdir akan menjadikan hati seorang tenang. Apapun yang terjadi, dia menjadi tenang. Dia menjadi husnuzan, bersangka baik kepada Allah SWT. Kegelisahan terjadi pada diri kita biasanya terjadi kerana keimanan kita terhadap takdir Allah itu kurang. Kalau sedih kak, okay, kutuk sikit ke apa, sedih kuat kak, kita tak percaya takdir Allah ni. Beriman kepada takdir bukan hanya sekadar ilmu teori, akan tapi ilmu praktikal yang akan kita terapkan dalam keseharian kita. Kerana tidak semua apa yang kita alami adalah sesuai dengan apa yang kita inginkan. Namun bagi orang yang beriman kepada takdir dengan keimanan yang baik, maka dia akan tenang dalam menghadapi berbagai-bagai macam permasalahan. Wallahu a'lam, setakat tu saja perbincangan kita tentang takdir. Hanganlah ni pasal semua yang Allah tetapkan pasti ada hikmah ada, dan beriman dengan takdir. Wallahu a'lam. Subhanakallahumma hamdika subhanakallahumma hamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.